kenal dia pergi tidur atas jalan tu. Hai. Habis dia kontrol, kontrol jalan. Nanti terlanggar kan dia marah. Hei, kenapa? Kau dah kenapa datang kat aku? Tangga aku rasa aku kena saman. Mak ai, kambing di tengah jalan. Kambing di tengah jalan. Kambing di tengah jalan. Banyak weh, bukan sikit. Kena tunggu ha. Bek-bek dia. Hehehe. Banyak weh turun di atas tu. Tak habis lagi. Masa boleh jalan slow-slow ni. Kedai-kedai.